Hari Krisma nak selamat hari Natal, kalau dia tak jawab takut dia berasa hati. Dan Nabi ajar pun macam-macam kalimah, mudah aja pun tahu tak. Nabi kata kalau dengar guru baca begini, kalau keluar rumah baca benda ni, kalau naik kenderaan baca ni, kalau nampak benda ni nitah baca begini, kalau ada benda ni berlaku baca ni. Mu baca tak? Dan Nabi berasa hati tak? Mu takut orang Kristian berasa hati mu tak kata Merry Christmas dan Nabi tak berasa hati mu mengaku mu anak umat dia, tahu tak? Ada? Bahasa bodoh boh dulu suti. Bukan Islam ni hidup pun nak suruh peperangan tau. Jadi kita menebeng-nebeng sangat. Siapa takut kawan tu berasa hati tak kata di Pabali. Takkan dia nak tembok kita. Mutu, mu nak gimana? Bawa ni kapok. Aku nak kapok kepala haji. Apa? Dia taruh kata di Pabali. Aduh. Tak arah pun. Tak ada hal dia. Kita saja. Nampak? Patut kita sama-sama kita lah. Ruhama ubainahu. Nah, ni tak. Ruhama bainal kufar. Kalau hak kufar, nak jaga hati sangat. Faidah wallahu a'lam. Kita tengok soalan pula. Kita tak lawang. Dia kata kita lawang. Tak lawang. Jadi tak bagi sekolah masjid, kita tak buat kuliah di masjid. Betul tak? Bukan kita nak pergi buat juga. Jadi tak bagi. Masjid ni hak dia. Jadi kita tanya kan, dah nak teruskan kuliah. Kalau tak ambuh, kita tak ambuh mari tau. Dah terukan juga. Terukan juga, sediakan tempat saya mari. Jadi tempatnya hak sesuai musim-musim hujan gini, futsal arena. Faham? Kemudian, dia orang kena bayar sewa. Kita sewa, dia orang sewa, bukan saya sewa. Nak ahli jawatan kuasa dia sewa futsal beribu sewa ni. Dia sewa lori taki ambil wuduk. Upah maknanya segala hak jaga-jaga tepi-tepi jalan budak-budak tu. Jadi kita kutip derma ni nak bayar benda tu lah. Faham tak? Bukan kena tiket tak, suka rela. Kalau kita kos dia 3,000 katakan, kita kutip malam ni 2,500 dapat, kita hutang 500. Faham tak lagi? Gitu lah. Lepas tu tak mau buat dah. Pasal kena kutip pitih gini malam, tak payah buat dah. Kita tak payah mari. Tapi kalau kita buat agak lebih baik. Nampak? Kita tunjukkan kesatuan hati rakyat Kelantan. Pasal dunia sudah melihat. Bila kita buat futsal kali yang pertama, gambar-gambar dalam futsal hak bulan lepas telah dilihat di London, telah dilihat di Germany. Seorang kawan yang kerja di sebuah kilang kereta di Germany, dia hantar email, dia kata orang Islam di New heran tengok di Kelantan orang sanggup mari buat kuliah dalam belanggang futsal. Nampak? Popular negeri Kelantan. Nampak? Dah kita negeri tak ada masjid. Tahu tak? Gitu. Dia ada hikmah belakang, betul tak? Tak usah malu. Dia ada hikmah belakang. Dah kita tengok daripada luar negeri kereta berjujuk-jujuk. Allah kata ramah juga je mari. Kita nak suruh tak kohor tak ramah pasal nak rehat pula letih kan. Main tak alik rumah. 4 hari lepas Kuala Lumpur, balik Kuala Lumpur, Kuantang, balik Kuantang, Dungung, balik Dungung, Kota Baru. Esok balik rehat setor. Pagi Johor Baru pula. Masjid Negeri Pahang, dok muat. Nampak? Bukan ni nak dengar sangat tapi nak suruh nampak persatuan umat. Ni hak mari ni bukan orang odoh, orang tahu belaka dah. Nak? Tapi bila kita tunjuk persatuan umat gini, maka tolong nusrah Allah, pertolongan Allah, kerana inilah syahid kita, bukti kita nak pada agama. Tambah lagi tak balik lah.
budak-budak muda, orang tua memang kau jenis berahi agama dah. Kalau di Kelantan ni lah hok ramai orang tua dalam kuliah di Kelantan. Kalau kat lain orang tua dalam 10%, 5%. Orang muda belaka. Nak? Ha. Siapa orang buat perbincangan apa di Kelantan ramai orang tua dalam kuliah? Dia tanya pendapat kita, kita kata orang jenis Kelantan, orang Kelantan ni jenis orang berahi dengan tu. Ha, betul tak? Ibrahim pergi surah masjid. Ha, patut orang tua-tua ramai. Kalau Kuala Lumpur, Perak, ada orang kira tua. Ada seorang dua ni. Orang muda belaka. Nak? Ha. Ha, benda ni baik. Kemudian, maklumat terbaru kuliah bulan Januari di Kota Baru ni bersempat di jatuh pada 26 hari bulan Januari 2012, tahun baru lah, neh, ha, di Masjid Tok Guru Pulau Melaka, ha,